Okey. Jadi sekarang ni benda ni sudah siap. Okey. Jadi aku akan terangkan satu persatu apa tempat ni untuk apa, tempat ni untuk apa. Okey. Sekarang ni yang tempat ni, yang ni untuk sinki. Yang di bawah ni tempat letak barang-barang lah. Letak barang-barang. Dia sebenarnya tempat ni tempat letak sinki sebenarnya. Okey, jadi yang ini ni tempat letak pinggan. Atas ni pula tempat sangkut-sangkut tempat sangkut cawan. Okey, yang di bawah ni pula special sikit. Tempat ni tempat letak gas, tong gas.